إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آله الكرام شؤونهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ونعم على الله. Sahabat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Bagaimana kamu menjadi kafir, wahai orang-orang yang beriman pada Allah yang Maha Esa? Jadi kerana itu Allah Ta'ala berfirman kepada mereka, itu mereka yang mana Allah panggil dia, ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafir. Wahai orang beriman, labbaik, sekiranya kamu taat akan setengah daripada ahli kitab, dan mereka akan mengembalikan kamu selepas iman menjadi kafir, menjadi kufur. Maka di sini Allah Ta'ala tanya, kaifa takfur, macam mana kamu boleh jadi kufur sedangkan wa antum tutla alaikum ayatullah, dibacakan ayat-ayat kepada kamu. Bagaimana kalau kamu menjadi kafir, wahai orang-orang yang beriman, padahal Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha Esa, ya, padahal antum tutla alaikum ayatullah, mana ayat-ayat Allah dibacakan kepada kamu, ya. Allah, ya, ini menunjukkan ke jalan tauhid jelas. Tapi kenapa kamu boleh nak kufur pula? Maknanya kufur setelah mendapat keterangan hujah lagi dahsyat. Dan bersamaan dengan itu, wa fiikum rasuluh, dan Rasul ada di tengah kamu. Ayat turun, Rasul ada sekali, Masya Allah. Kamu boleh kufur dengan Tuhan macam mana? Yang menguasai urusan-urusan. Kemudian wa man ya'tasim billah, wa man ya'tasim, dan siapa yang berpegang teguh di atas antara kamu billah, dipegang dengan Allah SWT, faqad hudiya ila siratal mustaqim. Dia berpegang kepada Allah Ta'ala dan mengikuti Rasulnya sallallahu alaihi wasallam yang diutus untuk mengajar tauhid zat. Faqad hudiya ila siratal mustaqim, maka benar-benar diberikan petunjuk, memperolehi petunjuk kepada jalan yang lurus, yang mengantarakannya keesaan yang murni. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, perkara terbesarmu dalam menjaga iman yang mengantarkan kepada kasyaf, yang tersingkap, ruhani, terbuka, tidak lagi terhijab. Di mana kasyfin dan ayan, ia nama pandangan langsung. Mana pandangan langsung dengan mana? Mata hati. Ini semua mata hati. adalah dipanggil takwa. Wahai orang beriman,
perkara terbesarmu dalam menjaga iman yang mengantar kepada kasyf, terkesingkapannya rohani, dan yang pandangan langsung rohani tadi adalah dipanggil takwa. Takwa mana zahir dan batin, menjauhi hal-hal yang diharamkan dan dilarang oleh Allah Ta'ala. Itu rukun besar sekali itu. Serta menghiasi diri dengan perintah-perintah dan hal-hal yang diredai. Dia macam pokok jugalah iman. Kita kena baja dia. Kemudian kawal dia, jangan dia terracun yang menyebabkan dia mati, ataupun unsur-unsur yang boleh menyebabkan dia rosak. Itu yang pertama sekali kena kawal. Kemudian kemaskan di sekeliling pokok tadi. Jangan ada benda-benda yang mengganggu ya untuk pertumbuhan dia dan untuk dia mengambil manfaat daripada persiapan baja-baja yang dikhaskan. Ya, kita tanam padi, tak ada mana kita siram baja yang terbaik kalau sekiranya rumput tidak dibenamkan lagi. Faham? Kita kalau pergi padi dulu kan, biasa orang tanam padi dia ada satu istilah, dia panggil apa? Merumput. Orang kalau ke sawah dia tahu. Jadi sebelum tabur baja, dia mesti rumput dulu, cabut semua rumput, benam dalam tanah. Ada clear cantik baru dia sebab baja. Jadi baja tu memang khas dimakan oleh pohon padi. Kalau tidak, besok lalang lebih tinggi daripada padi. Ya, padi mengekit naik, lalang naik atas. Ya, bermakna kalau sekiranya tidak dibuang rumput tadi, dia mengganggu. Begitulah segala sifat mazmumah kalau kita dibuang, jawab dia amal kita akan jadi rosak. Dia beramal banyak tapi riak datang, wujud semua harta kabut, tepek-tepek habis kosong. Pokok tu mengekit, ya. Rajin nampak beramal tapi perubahan tak ada. Rajin beramal tapi tak tersingkap hijab lagi. Sebab apa? Itu gangguan banyak. Di iman yang kita nak piara bila jadi menghasilkan betul-betul, dia ibarat kasajaratin tayyibah, Quran kata kan, seperti pohon kayu yang subur, pohon kayu yang kuat. Macam mana jadi subur? Itu dah dikawal. Ya, kalau tanam pokok siram, tidak baja, tidak rumput pula naik hutan, habis lah. Lama pokok tinggal dahan, tinggal kayu, ada daun selai dua menunggu ajal. Kalau kita gemburkan tanah, mana kita kawal dia rapi, beri baja, siram, insya-Allah pokok tu cantik, subur dan mengeluarkan hasil yang memuaskan. Kalau kita last kali hasil memuas apa? Musyahadatullah tadi. Dia musyahadah kalbi dengan Tuhan, habis peringkat habis. Berlazat, dia lebih lazat daripada merasakan cita rasa buah-buahan yang ditanam tadi. Sebab cita rasa buahan tu rasa luar, adapun musyahadah rasa dalam. Buah-buahan rasa kita dengan makhluk, musyahadah rasa dengan Tuhan. Itu lebih besar. Itu ada suruh kita apa? Jaga. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha, itu besar ni. Haqqa tuqatih, mana bertakwa, menjunjung perintah Allah dan menjauhkan larangannya, zahir dan batin. Itu makna takwa. Orang yang bertakwa tu dipanggil muttaqi. Bila banyak ramai dipanggil muttaqin. Muttaqin mana orang yang bersifat dengan sifat takwa. Orang yang sentiasa berhati-hati dalam seluruh tindakan dia, zahir dan batin. Betul Sayyidina Umar mengatakan, kalau nak tengok orang takwa, macam mana kau lihat seorang yang berjalan di dalam hutan yang penuh dengan duri, maka kamu akan lihat dia berjalan dengan cermat. Dia takkan laju di langkah selangkah. Ya, dia kalau gedah memang habis duri yang. Jadi selangkah makna apa? Kecermatan dia, bahawa dia akan boleh dapat merasakan kenikmatan takwa. Ya, bila cermat, dia akan menghasilkan keelokan. Dia bertanam cermat, dia memasak cermat, apa lagi dia buat kerja semua cermat, maka dia akan hasilkan terbaik. Cermat pakai gadah ajendan. Kalau makan tak apa rasa, kalau baju tak apa rupa kan. Kalau pokok pun tak sedap nak tengok, keding aja. Maknanya bila tidak ada pengamatan dan
kecermatan mengawal benda yang besar dalam diri kita, mutiara besar ni, al-iman wal Islam. Ya, pokok besar dia kena jaga betul-betul. Dua perkara jangan lupa. Yang besar, siram dia dengan ilmu dan amal. Kemudian kawal dia dalam dia, jangan ada sifat-sifat mazmumah. Dia betul, dia menghala kepada Allah Ta'ala. Maka dia akan dapatlah hasil yang cukup besar. Ittaqullah haqqa tuqatih, ya, sebenar-benar takwanya. Jadi takutlah kamu bertakwa kepada Ta'ala, mengetahui semua keadaan kalian. Tak ada siapa yang boleh tersembunyi daripada pengetahuan ilmu Allah Ta'ala. Akan dengan sebenar-benar takwa, bukan takwa sekadar zahir, nampak tak, luar dalam betul-betul, maka terbebas dari kecenderungan. Bila takwa menguasai jiwa dia, dia lepas dari apa? Riya, bid'ah serta hawa nafsu yang mengantarkan pada ateism dan kezindikan. Nafsu dia akan bawa situ, akhir pergi pada zindik lah dan sebagainya. Zindik ni kata zindik. Biasa kalau zindik dia main hakikat dan syariat. Man tasawwafa bila tafaqquhin faqad tazandaka. Siapa yang dimain hakikat di dalam syariat tak jaga, dia jadi kafir zindik ni. Ya. Akhirnya dia apa? Dia mencarikan syariat. Hakikat semua di Tuhan, buat masjid pun dia Tuhan juga. Dah habislah rosak. Memang semua hakikat dari dia, tapi syariat jangan jaga. Syariat kita kena jaga. Syariat pun dari Allah Ta'ala semua. Dan bersungguh-sungguh, wahai orang-orang mukmin, agar apa? Wala tamutunna, jangan sekali-kali kamu mati dari diri kalian illa wa antum muslimun, kecuali kamu dalam keadaan muslim. Ya, tulis maknanya betul berpegang teguh dengan tauhid dan keimanan, serta terbebas daripada ikatan taklid dan mengira-ngira. Pesanan untuk kita bertakwa, dan ditekankan di ujung wala tamutunna, jangan sekali-kali kita mati melainkan dalam keadaan muslim. Sebab dia kira ujung. Ya, kalau dia mati dalam keadaan Islam, masya-Allah, berjaya dia. Kalau dia mati sebalik dalam kufur, wala ayazubillah, habis. Kekal selama-lama dalam azab yang sangat dahsyat di akhirat itu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dan setelah kamu mati dari egomu, matikan sifat-sifat mazmumah tu, masuk ego dan sebagainya. Wa'tasimu, maka berpegang teguhlah wahai orang-orang yang tulis dan yakin. Berpegang dengan apa? Bihablillah, dengan tali Allah, mana dengan agama Allah yang terbentang dari zatnya yang azali hingga nama sifat, ya, yang abadi, serta angkatlah ego dan huwiyahmu. Hu mana dia, mana kediaan diri kamu, aku, ego, buang, jami'an, seluruhnya. Dia berpegang dengan tali Ta'ala seluruhnya, syariatnya, hakikat semua sekali, zahir dan batin seluruh. Kalau pekan zahir pula daripada bab tahara sampai bab iqamah daulah Islamiyah, seluruh, sehingga tidak ada lagi ilusi yang lain selain Allah secara mutlak, dan diri sekalian kalian terbebas dari berbagai kesenangan dan kelazatannya yang fana, dan kamu pun mencapai kehidupan azali dan abadi. Itu makna suruh kita apa? Berpegang teguh dengan tali Ta'ala secara wala tafarraqu, dan janganlah kamu bercerai-berai, berpisah-pisah sesuai dengan berbagai ilusimu yang muncul dari huwiyahmu, dan menyalahi kenyataan yang sejati mana. Dan setelah kamu mencapai makam sintesis,
ada apa tu, meliputian. Oh, panjang macam ni. Mencapai makam yang meliputian, serba meliputi. Oh, panjang ni. Macam bahasa dulu. Maknanya makam yang apa? Serba meliputi, zahir, batin, syariat, hakikat, lengkap. Jami'an, atau tidak berkatakan jami'an secara keseluruhan. Maka jangan kita berpecah belah. Sebab perpecahan membawa kepada kelemahan. Kelemahan membawa kepada peluang musuh untuk menghancurkan umat Islam. Zahir cara zahir, batin cara batin. Batin cara musuh besar kita, nafsu, syaitan, dunia. Ya, bila kita tak berpegang teguh dengan tali Allah, dia kacau, jadi rosak. Allah. Kemudian wazkuru ni'matallahi alaikum, dan ingatlah wahai para pantolan dan bayangan. Coba pantolan bayangan kita ni lah, tempat pantulan bayangan wujud Allah. Dipanggil apa? Mir'ah, cermin. Makhluk semua kita ni cermin sebenarnya. Cermin untuk apa? Memandang kewujudan Allah. Sebab tu kalau kita pandang dengan mata kepala, mata dalam tak nampak wujud Tuhan, maka orang tu penyakit parah tu. Kanser pun lagi boleh tahan, lebih teruk pada kanser. Kanser iman, kanser dalam barah. Sebab tidak ada makhluk yang lepas dari Tuhan. Oleh kerana itu dia kena sentiasa merasakan keterikatan seluruh makhluk dengan Allah. Dia akan membawa fawaid kasirah, mana kelebihan yang sangat banyak kalau dipaham betul benda. Sebab tu Rasul disuruh banyak ingat. Uzkuru nikmatallah, mana ingatlah wahai para pantulan dan bayangan. Siapa? Kita ni lah. Kita merupakan pantulan atau bayangan kewujudan Allah. Ingat apa? Nikmatallah, nikmat Allah yang bertajalli dalam dirimu dan zatmu, dalam diri kita ni dan diri semua makhluk. Dipanggil apa? Tempat tajalli, iaitulah cermin, memandang kewujudan dia yang dianugerahkan. Nikmat yang Tuhan anugerahkan alaikum, mana kepadamu, atas kamu tanpa mengharap balas. Semua yang kita ambil, kita sedut, kita tengok, kita lihat, kita pandang, kita bercakap, jalan, duduk, semua nikmat dia. Nikmat berjalan, nikmat boleh bangun, boleh duduk, nikmat. Ada orang boleh berjalan, duduk tak boleh. Yang semayam kena pakai kursi ke dah, kan? Kaki dah masuk besi. Nampak macam kuat tapi tak duduk. Ada orang dah telinga tak boleh dengar. Ada orang kena mata terus tak boleh melihat, buta pun ada. Tangan kadang bermasalah, kaki kadang macam itu luar, dalam lagi. 1001 macam penyakit boleh hinggap dekat tubuh insan. Tapi kita tengok balik, tak ada kat kita ni berapa banyak nikmat. Cantik, sedap. Maka jangan leka. Itu benda kalau dia nak tarik sekejap juga. Daripada jalan bagus dah jalan bengkok sekejap. Jadi maknanya syukur nikmat apa? Pengikat dia. Asyukrul iqalun ni'am. Bersyukur itu pengikat nikmat. Kita suka bagi orang kalau orang tergeti menghargai. Kita bagi dia pemberian, syukur-syukur dia. Kita suka bagi. Kalau kita bagi dia ambil, tengok dia balik macam. Kita bagi nikmat besar, iman dia tak jaga. Bagi nikmat Islam besar, dia tak jaga. Bagi nikmat sihat, dia tak jaga. Tak jaga apa, dia guna tempat maksiat. Itu tak jaga tu. So dia terik, sebab dia terik zahir terus, atau lebih baik terik dalam. Terik dalam lagi bahaya. Zahir nampak elok, tak ada apa, dalam habis jam dia dengan Ta'ala, itu bahaya. Jam dalam tu lebih bahaya pada luar. Habis. Manalah kita ingatkan nikmat Ta'ala yang ditajadikan dalam diri kita tu. Mana cermin untuk memandang kebesaran keagungan tu. Alaikum, kepada kamu tanpa mengharapkan balas. Tuan jadi ini. Iz kuntum a'daan, ni di antara disuruh ingat. Ketika kamu dahulu bermusuhan dengan musuh-musuh yang ditinggalkan dalam kegelapan, makna ketiadaan.
fa'allafa, maka Allah Ta'ala mempersatukan dengan tajalli keindahannya pada cermin ketiadaan yang dia tajallikan. Maknanya keindahan daripada bergaduh tadi dah jadi cantik dan sebagainya. Jantumkan apa? Ya, baina qulubikum, itulah hati kamu, cermin ketiadaan, mana hatimu dicakar wala imkan. Wah, dia pakai bahasa sastra hati. Dicakar wala imkan, dalam mana semua makhluk yang imkan ibaratkan tentang cakar wala, yang menjadikan kamu berpasang-pasangan, anak-anak, cucu-cucu, yang satu sama lain pula menampakkan diri sesuai dengan kesaling hubungan. Kesaling hubungan, mana menunjukkan hubungan yang baiklah, dipanggil idhafah, dinandarkan, dan kelembutan, kaitan-kaitan keserasian yang tinggi antara sifat-sifat dan nama-nama ilahiyah, ya. Maka fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, lalu menjadilah kamu tadi setelah kamu terjaga dari tidur imkan, mana tidur menghadap pada makhluk, ya, dengan kurnianya yang yakni pertolongannya, dengan pemberian kemampuan untuk memohon petunjuk, itu kemampuan menjadi bersaudara, ikhwanan, berkumpul di cakrawala keesaan tanpa ilusi kemajumukan. Tidak ada kemajumukan yang biasa menimbulkan permusuhan dan pertengkaran. Itu semua isu apa dia? Nikmat Tuhan nak diingati supaya dia makin rapat dengan Tuhan. Wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa anqadhahum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Padahal kamu berada dalam kesesatan imkan, ya, syafa di tepi ujung hufratin, jurang yang dipenuhi dengan minan api neraka. Ya, Aus dan Khadrat kan berperang tiap tahun, mati banyak, akhirnya tak boleh satu, tak ada ideologi boleh satu melainkan Islam. Jadi dibawa oleh Nabi SAW dan hampir terjatuh ke dalamnya. Itulah jurang ketiadaan dan memisahkan ruang keberadaan yang dipenuhi dengan api kejauhan dan penelantaran. Lalu Allah Ta'ala menyelamatkan kamu, fa'anqazakum, diselamatkan kamu dan membebaskan kamu, minha, daripadanya. Ini berkat dengan belas kasihan, ya, dengan meletakkan hal juz'i, mana partikular, sebagai cabang daripada akal kulli kita ni universal. Kadzalika yubayyinullahu, demikian Allah Ta'ala memberikan petunjuk, menerangkan lakum bagi kamu, ya, ayati, akan ayat-ayatnya, tanda-tanda, sama ada yang makru'ah atau yang manzurah, tidak nama dan sifatnya yang menunjukkan pada zatnya, ya, la'allakum tahtadun, agar kamu mendapat petunjuk dari, ya, petunjuk dari, dan juga menuju ayat-ayat tersebut. Kerana apa? Ayat-ayat itu sudah sangat jelas, sangat terang. Itu di antara arahan Allah SWT supaya kita bersatu, jangan berpecah. Perpecahan itu membawa kepada kerosakan. Dan syukur kita apa? Banyak mengingati nikmat yang menyebabkan tadi, nikmat yang kita ingat membawa pendekatan kesyukuran kita kepada Allah Ta'ala. Dan kalau Allah Ta'ala ila akhir, yaitu wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahu alazim. Bismillahirrahmanirrahim.